Okey, okay. okay, doktor uh, saya pakai MATLAB eh, 2020 tak silap saya. So, kalau you punya version MATLAB 2016, 17 memang tak boleh baca lah. Okey, walaupun saya dah tukar kepada uh, .mdl pun tak boleh baca. So, you kena install a new MATLAB lah 2020. Ataupun, uh, uh, itulah. I say yang paling mudah sekali adalah you can install 2020 lah. Ataupun yang cara kedua adalah You kena design balik lah. Uh, you kena rebuild balik saya punya power factor punya model ni. Okay. Kemudian apa yang perlu buat adalah buat report. So the report should be in IEEE conference template papers. So yang ni you boleh dapat lah. You just type your IEEE conference template. Nanti dia akan keluar. So you just copy, just follow dia punya template saja. So this is the report that, uh, the content of the report yang sepatutnya adalah. Okay. So, yang ni saya ada snapshot saya punya circuit. Okay. Okay. Saya berkenaan perkenaan dengan uh, power factor eh. Power factor uh, correction punya model. So, saya share. Saya punya MATLAB file. So, this is the power factor. So, kalau you download that one. Uh, this is the model lah. So, model ni dia menggunakan current. Uh, input current dan juga voltage input. Okey, dekat sini kalau saya klik this one. Okey, so dia akan beri nilai what is the frequency supply lah. Okey, so dalam case ni mungkin 60 atau 50. Okey. So, kalau you tengok dalam ni, kalau contohnya box ni, you nak tengok dalam dia, what you need to do is actually you look uh, under mask. Okay. you look under mask. So, this is the model yang saya uh, design lah. So, kita Uh, this is actually the uh, block diagram ataupun block yang saya gunakan untuk dapatkan bacaan power factor. Okay. So bacaan power factor kita akan dapat uh, dari segi nombor lah kat sini eh. Jangan pakai scope pula. You kena pakai display. Kalau pakai scope you akan nampak satu waveform yang straight line saja. Okay. So you kena pakai display. Okay. Contohnya kalau saya uh, simulate contohnya half wave rectifier ni. Okey half wave rectifier ni. Okey apa yang saya buat uh, saya nak lihat uh, this is my RL load and then saya nak tengok uh, what is the effect ataupun apa saya punya power factor untuk this kind of load. Okey. So apa yang saya buat voltage dengan current so you measure you masukkan current voltage dan the output should be uh, display lah number punya display eh. And then setkan uh, frekuensi ini frekuensi berapa ni? 50. Okay. So, kena set 50 lah. 50 hertz. Okay. So, simulate. So, dia akan memberi bacaan terus lah. Uh, so, contohnya saya akan dapat bacaan. Saya punya power factor ni 0.51. Maksudnya untuk this kind of load. Nilai RL yang ni. Um, dia akan memberi bacaan. Uh, 0.51 dan sebagainya. Okay. So, teruk lah 0.5 ni kan. Okay. So, itu assignment yang saya nak lah You buat nanti Okay Okay, uh, ada apa-apa pertanyaan Assignment ni saya tak pasti bila Tapi saya just post saja dahulu Dalam e-learning Sebab kita pun belum masuk kepada boost converter kan So, saya tak tahulah deadline nantilah uh, Bila saya akan beritahu Tapi uh, rasanya uh, Dalam minggu-minggu akhir kau baru boleh You boleh submit kita ada dua assignment eh. So, so, this is the first assignment. Nanti kita akan ada assignment kedua. Assignment kedua ni lebih kepada inverter lah. Okay. Chapter inverter nanti. Okay. Okay. Satu benda yang saya nak bagi tahu you all adalah berkenaan uh, kalau you dikenaki contohnya FYP eh. Uh, final year project dalam uh, power electronic system. So kalau you beri circuit yang yang satu power conversion saja, Okay. So saya rasa takkan ada masalah dari segi stability sebenarnya. Tapi kalau you punya sistem, contohnya lah you are being given uh, project FYP yang mempunyai dua power conversion. Contohnya yang tadi saya ada uh, rectifier eh. AC, DC and then contohnya lah uh, kita pakai diode saja kan. So pakai diode kalau you punya this one 100 volt So paling maksimum pun Zayot is actually you punya V out average ni 2 V uh, 2 VM bagi pi kan. Which is fixed values. Okay. Ha, contohnya fixed. 2 VM 100, 200 bagi pi berapa agaknya. Mungkin dalam lingkungan we dapat sini mungkin berapa? Uh, 200 bagi pi. 63 lah contohnya eh. Ha, you akan dapat V out ni 63, 63 volt. Tapi you punya load requires 200 volt contohnya load. So macam mana daripada 63 nak dapatkan 200. So that's why yang kita ada the second power conversion. Yang kita panggil DC-DC converter lah. Nanti kita akan belajar. So boost eh. Boost. Boost converter. So dia akan boost up 63 kepada uh, voltan yang dikenaki. Iaitu V be out bersamaan dengan 200 volt. So Uh, this is uh, actually apa yang uh, dalam power electronic system lah. Selalunya kita memang akan ada dua atau tiga power conversion lah. Okay. So, um, okay. So, dari segi sebenarnya saya nak tunjukkan dari segi stability sebenarnya. Kadang-kadang you buat simulation. You buat macam ni kan. Directly. You sambung terus. Okay. Tapi dia tak dapat 200 volt ni. Dapat yang pelik-pelik. Yang dapat mungkin yang pelik lah dia punya voltan ni bukan DC ya voltan dia pelik lah ha, itu maknanya you punya the overall system ni dah masuk dalam keadaan unstable okay unstable kerana kenapa boleh jadi unstable kerana values of the inductor kapasitor yang digunakan dalam DC-DC uh, boost converter ni menyebabkan you punya the overall system ni menjadi unstable okay sebab uh, dalam kes ini DC DC uh, rectifier ni akan akan nampak DC boost, boost DC, DC converter ni sebagai the total load ah uh, okey ah uh, rectifier nampak DC DC converter ni sebagai you punya load sebagai the load kepada dia so nilai L dan C ni akan mempengaruhi operation of dia rectifier so sometimes the rectifier will become stable And sometimes become unstable depends on the value of L dan juga C. That's why kadang-kadang you pernah jumpa tak? Orang kata apa? Untuk stable kena dapatkan dia punya input impedance. Kena very high. High input impedance. Dan low output impedance. Pernah dengar tak? high input impedance, low output impedance. Ha, ini berkaitan dengan sistem yang ni lah. Ha, so kalau unstable maksudnya you punya input impedance ni terlalu rendah. Maknanya uh, impedance yang dinampak by this rectifier ni terlalu rendah. So dia akan menyebabkan you punya sistem, the overall system akan menjadi unstable. So apa yang selalunya designer buat untuk mengelakkan benda unstable ini berlaku regardless of all nilai L dan C ni. Letaklah nilai apa-apa kan. Diorang nak senang kerja. Apa yang diorang buat, sebab diorang malah nak buat kajian ni. Sebenarnya ada buat kajian sebenarnya ni. Berapakah nilai maksimum L, nilai minimum L supaya sistem ni jadi stable. Okay. So tapi kebanyakannya, uh, orang kata apa, tak kisah sangat lah. Okay. Apa yang diorang buat adalah diorang letak kapasitor dekat sini. Between rectifier dengan DC-DC converter ni, mereka letak kapasitor. So kapasitor inilah kadang-kala -kadang selalu kita, uh, dalam design ataupun dipakai DC link. So saya harap you all ada pernah dengar. Atau kalau you tak pernah dengar, lepas ni mungkin you akan selalu dengar. Okay, DC link. So DC link ni digunakan untuk uh, menstabilkan the overall system. Okay. Tapi di sini satu dia punya kelemahan, dia punya size of capacitor is to be terlalu besar size dia terlalu besar okey so dia akan menyebabkan sistem you dah compact dah ringan sebab you pakai uh, transistor saja kan tapi disebabkan you disebabkan kapasitor di ceiling ni menyebabkan you punya sistem tu jadi besar size kapasitor tu mungkin dah 50% daripada the total weight of your system so Ha, itu satu keburukan lah. Tapi ke, kebaikannya adalah memang you punya sistem akan sentiasa stable. Regardless of L dengan C. Okay. Tapi uh, kalau you nak eliminate the requirement of the ceiling. Uh, dia ada calculation lah on how to calculate L dan C. Supaya sistem tu jadi stable. So kalau tu maknanya you, benda ni you boleh eliminate. Okay. Capacitor ni. That's why dalam uh, saya punya assignment tu eh kalau you tengok ni assignment saya ni saya tidak langsung menggunakan macam mana saya nak besar kan alamak Okay, so this is my rectifier nampak eh so this is my rectifier and this is my boost converter eh kadar ada L dan juga C dan sepatutnya dekat sini ada kapasitor lah di sini tapi saya tak guna kerana nilai L dan C yang saya design ni dah memang uh, menyebabkan sistem ni jadi stable. Okay. So nanti kalau you boleh buat, you buatlah simulation, you letaklah nilai L dengan C yang berlainan you suka hati you, uh, you akan nampak sistem tu jadi tak stable. Memang pelik lah sistem tu. Okay. Uh, itu saja untuk assignment lah saya rasa. Okey, jap eh saya Oh, yang ini adalah group eh. Ya ini adalah group. Saya lupa. Okay. So, kita pergi kepada kita punya uh, kuliah pada hari ini iaitu berkenaan dengan DC-DC converter. So, DC-DC converter Eh, sorry. Bukan DC, DC motor. DC motor. Okay. DC motor. So, untuk examen ni, you boleh tengok-tengok lah dulu. Uh, rasanya, submission lambat kot. So, saya beri peluang kepada you all untuk lihat-lihat uh, dulu. Okay. Dapatkan the idea dan sebagainya. Okay. So, sekarang saya nak share on the uh, my uh, DC Drive eh. So, DC drive. Uh, so, nama pun DC drive. So, so maknanya kita menggunakan power electronics. Uh, untuk uh, control the speed dan juga torque of the DC motor. Okay. So, So, electrical. And then kita nak control motor. So motor ni mechanical. Okay. Yang ini electrical eh. Electrical lah selalunya kita ada dua parameter kita nak control. Selalunya voltage dan juga current. Manakala mechanical dia ada speed dan juga torque. Dan lagi satu iaitu position. Okay, tapi untuk kita punya subjek ni, kita hanya concentrate speed dan juga torque. So, position ni, uh, dia ada dia punya, kata apa, Syllabus yang lain lah. So, slivers ni, but, position ni lebih digunakan untuk robotik lah. Motor robotik eh, sebab position tu amat penting. Uh, so, dia orang perlu menggunakan uh, apa yang kita panggil DC motor tapi servo. Servo type eh, uh, servo servo. So servo tu paling banyak digunakan untuk position lah servo. Okay. Kemudian nak baca kita punya CD-ROM tu kan. Saya tak pasti you punya generasi ni sempat tak you main, you you berkenalan dengan CD player. Pernah tak CD, CD siapa? CD, CD man? This man? Empat. Empat eh? Walkman tak? Walkman? Pernah Walkman tengok Walkman tak sempat ke pernah pernah tahu je lah. Tak pernah pakai. Walkman. Tak pernah pakai. You, <laughs> lah, you, orang, you all ni lahir tahu bila eh. Tak mampu beli dah dulu. ha? Tak mampu nak beli. Tak mampu nak beli? Okay Walkman kemudian Disman. Ah. Oh, cerita pasal Disman teringat kawan saya. You baru bekerja masa tu lah. Baru kami semua baru bekerja. Duduk bujang, duduk rumah sewa dan di kerja Panasonic. Dan biasalah bila Panasonic ke keda, kedai-kedai uh, kilang-kilang Jepun ni, syarikat Jepun ni dia akan hantar, dia punya junior dia ke Jepun kan. Selalunya mungkin dalam 2-3 lah untuk macam orientasi, tengok dia punya kilang dan sebagainya. So dia balik daripada Jepun, uh, dia buat dia, dia beli souvenir lah. Souvenir iaitu disman lah, displayer uh, kan yang yang uh, portable tu. So dia kata ni kata susah nak dapat ni. Dia kata beli kat Jepun ni. Tapi bila kita orang belik-belik bendanya sebenarnya made in Malaysia. <laughs> eh hey, sekejap eh saya ada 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 orang datang ni kejap eh. Dalam mungkin dalam 2 minit. Okey kita boleh ambil, ya. eh. Okey okey. Boleh datang. balik. Ya. So saya harap you all semua dah tengok video tu. So secara sambil lalu tu, benda tak ada benda kan. You just uh, orang kata apa dia punya basic lah. Okay, DC motor. So saya tak nak ulang yang tu. So this is the content of the DC motor. So conventional electric motor drive, basic principle ni kita boleh skip lah. Okay. Uh, saya rasa benda-benda ni kita skip. Cuba kita mungkin akan masuk kepada uh, ni principle pun tak boleh. Dah boleh skip dah ni. So quadrant of operation dan juga introduction of the DC and AC motor lah. Okay. So uh, so this is actually the typical yang sebelum kewujudan power electronics eh. So sebenarnya as kalau saya beritahu sebelum ni uh, the speed eh omega eh. Uh, speed. Dia is actually controlled by the voltage supply. Okay. Manakala uh, torque, which is uh, T eh is controlled by the current. Okay. So, contohnya lah dalam case yang ni. You nak dapatkan variable speed eh. Variable speed. What you need to do is actually to have a variable DC supply. So, this is what we do atau we did is actually daripada AC supply ni dia akan supply the AC motor Okay. And then uh, this AC motor dia akan run at the fixed speed. Okay. And then couple kita ada drive shaft ni kita panggil dia drive shaft. Lah drive shaft macam kereta tu. Drive shaft menyambung kepada DC generator. Okey, daripada AC, daripada pusingan mechanical ni dia akan generate pula DC voltage. Okey, daripada generator. Okey, so the DC generate DC voltage generator ni is actually voltage dan kita control the voltage by using um, variable resistor. Okay, so you tengok ada berapa banyak conversion power ni daripada ni convert kepada mechanical and then daripada mechanical convert balik kepada electrical. So mechanical ni dah memang 70% losses kat sini. So sebab mechanical memang kita ketahui sistem dia banyak losses. Ada banyak geseran dan sebagainya. So as you can see, um, this system is actually very bulky. Padahal sebenarnya nak, nak jadi, nak akhir sekali sebenarnya nak mechanical juga kan. Tapi dia punya supply is AC. So, macam mana daripada AC nak supply DC motor Sebab DC motor ni memerlukan DC voltage So, that's why kita terpaksa menggunakan disk punya conversion lah Okay, so sistem ni memang bulky lah Sebab kita ada motor, kita ada generator, kita ada DC motor dan sebagainya Dan very inefficient kerana banyak losses Dan inflexible Okay, so inflexible memang sistem ni very tak flexible langsung Okay So but by using power electronics, apa yang kita boleh buat is actually we can do for example, if you have an AC source, apa yang kita boleh buat adalah kita convert menggunakan rectifier eh, AC to DC dulu. Okay. And then directly you can control motor. Sebab the output of the rectifier ni is actually a DC. Okay. And then you adjust the DC is by controlling the Firing angle. Betul tak? Lah. Okay. Alpha tu kan. So firing angle tertentu. Uh, 2 Vm. Over pi. Cos. Alpha. So this is your voltage. Uh, sebenarnya voltage supply lah. Untuk you punya motor. You punya out of the rectifier. Is the voltage supply of the motor. So by controlling this alpha. You can control the voltage supply. So voltage supply meaning that you can. Is actually proportional with the speed. So meaning that you can control the speed. By controlling the voltage supply. Okay. So, kita ada feedback, feedback kontrol dan sebagainya tapi kita tak akan lalui semua benda ni lah. Kita hanya concentrate on how to use the power electronics converters to control the speed and the torque of the motor. Okay. Dan uh, ini <coughs> contohnya... Um, Ya ni apa eh? Okey, modern electrical drive eh? Ini adalah contohnya sistem yang ada dalam kita punya air conditioning system. So air conditioning system uh, pernah dengar kan inverter. Saya rasa saya pernah beritahu ke kenapa macam mana inverter boleh menyebabkan kurang sub, uh, you punya bill. Pernah ke? Saya pun tak ingat. Macam tak. Belum. Okey. Sebenarnya, okay, this is your air condition. This is your motor lah. Sebenarnya compressor sebenarnya. Yang you punya uh, compressor tu kan. Yang berjalan tu, yang compress air tu sebenarnya dia punya the system dia sebenarnya motor. Dia compresskan the air tu the by rotation, dia compress. Okay. So, sebenarnya the the main part dalam air conditioning tu adalah you punya motor lah sebenarnya. Compressor. So, how dalam case uh, power, uh, dalam case inverter, kita gunakan power electronic converter untuk control the speed Of the motor, okay? Sebab uh, motor kalau uh, kita punya inverter ni semuanya AC motor eh. Ha, ini ni introduction uh, in general lah AC dengan juga DC motor. So dalam kita punya inverter, uh, dalam kita punya aircon. semuanya adalah AC motor, bukan DC motor. Okay, semuanya adalah AC motor. So maknanya AC motor dia punya supply is come from AC supply. Okay, so eh uh, you telah didedahkan berkenaan dengan induction motor semasa uh, fundamental power system kan tapi saya rasa mungkin uh, terlalu sedikitlah information yang didedahkan Okay, tapi saya harap you all tahu pasal slip kan gelinciran kan uh, gelinciran dia punya you punya motor tu speed mesti paling hampir dengan synchronous speed kalau contohnya synchronous speed tu kalau you ingat dia punya graph eh. Kan graph dia. Uh, ini dia punya omega s. Omega s ni 2 kali frekuensi supply bagi. pair of pole eh. Uh, ingat tak? Okay. Uh, kemudian you punya. Beban sini. Ni you punya torque load. So this one. This is you punya. Speed of the motor. So you punya speed of the motor ni. Uh, ni yang kita panggil slip lah. Omega s. Tolak omega r motor bagikan dengan omega S. Okay. You, so you punya uh, slip of the motor ni mesti mesti jangan terlalu besar. K kalau besar contohnya you punya motor operate dekat uh, sini. Okay. You punya efficiency is very very low. So that's why kalau air conditioning ataupun aircon yang conventional eh, yang tak ada inverter. You dengar tak kadang, kadang bila dah sejuk kan. You dengar dia punya outdoor unit tu uh, dah tak ada dah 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 stop dia dah dah, dah tak berpusing kipas dia kan dia tiba tiba dia off kan uh, sebab you punya dah sejuk okey uh, dia selalu macam tu dia conventional bila dah dah sejuk dah sampai you punya suhu tu dah sampai suhu yang you dah setkan tu dia akan off motor akan berpusing akan akan stop berpusing okey and then bila panas balik uh, baru you akan dengar dia akan run balik dia akan pusing balik. So sebenarnya on off on off order motor ni akan menyebabkan you punya bill tinggi. Kerana setiap kali dia nak on, current yang akan masuk yang ditarik oleh aircon tu 5 kali ganda daripada current semasa steady state. Ha okey. Semasa steady state maknanya di masa dia dah run kan. Dia dah full dah run full tu ah itu steady state punya current. Tapi bila nak start up tu sebab dia nak rot dia nak dia nak rotate dia punya motor tu dia memerlukan torque yang tinggi bila dia nak memerlukan torque yang tinggi dia perlu current yang tinggi so that's why kadang, kadang 5 kali ganda 10 kali ganda daripada current yang sepatutnya okey itu dia punya perangai motor lah memang tak boleh nak buat apa memang motor macam tu sebab dia nak start up dia perlukan stock yang tinggi bila torque yang tinggi current yang tinggi okey so setiap kali on ah, you punya current tinggi. That's why kadang-kadang bill akan tinggilah. Tapi by using inverter, apa yang kita buat, adalah kita pastikan walaupun suhu dah sampai, kita akan pastikan bahawa motor ini senantiasa berpusing. Okay, senantiasa berpusing untuk mengelakkan dia daripada off. Mungkin you all tanya kenapa kalau aircon conventional, kenapa perlu nak off? Kenapa tak suruh dia on senantiasa kan? Okay, so tadi kalau dia punya um, <tuh> Kalau dia dah sampai suhu, dia dah sampai um, dia punya suhu temperature yang kita nak tu. Okay. So dia akan uh, berpusing secara low speed. So bila dia berpusing secara low speed, dia punya operation condition berada di sini. So di kawasan yang ni. So kawasan sini, which is you punya slit is very big, dia akan menyebabkan you punya efficiency akan menjadi sangat-sangat teruk. Okay. You punya You punya power factor pun sangat teruk dan sebagainya So that's why is usually bila dah some, bila uh, speed tu dah low Dia akan automatically dia akan offkan motor Daripada berpusing Tapi by using inverter kita adalah teknik dia Okay Dia memastikan motor ni sentiasa berpusing Tapi pada masa yang sama Make sure that the efficiency is uh, Senantiasa tinggi Okay So that's why kadang-kadang uh, inverter ni inverter aircon aircon inverter ni uh, kalau nak belilah kadang-kadang bila nak beli saya pun kadang, kadang bila beli tu orang kata kalau you nak pakai sekejap setakat 2 jam untuk tidur tu tak perlu inverter pakai aircon biasa je sebab memang betul pun sebab kita 2 jam batu off sampai ke subuh kan so macam tulah uh, memang takkan ada efek sangatlah sebab you sekali on batu off terus kan tapi kalau uh, you you gunakan aircon untuk living room you on off on off kan kejap dah sejuk you off balik lepas tu on balik kan so dia akan memang bill akan sangat-sangat tinggi okey inverter pun sama kalau you pakai inverter aircon you nak on lepas tu you off on off ah memang sama je dia punya bill dia nanti so inverter ni memang sesuai untuk satu kawasan yang di mana you 24 hours you on kan Okay. Okay. So, basic principle. Okay. Motor electric drive. So, basic principle ni saya skip lah eh. So, quadrant of operation. So, quadrant of operation ni dia define by speed and the torque of the motor. Okay. The speed and the torque of the motor. And the quadrant of operation of the drive system depends on the type of motor and the type of electronic converters and plot. Okay, so this is the quadrant of operation. So kita ada empat sebenarnya, empat uh, bahagian di sini iaitu uh, speed dan juga torque. Okay, speed dan juga torque. So seperti yang saya beritahu sebelum ini, um, speed is proportional with the voltage and torque is proportional with the current. Eh? Okay, so kat sini kita panggil the first quadrant ada kat sini. Okay, the first quadrant. So, positif. Okay, sorry. You punya speed dan top adalah pada arah yang sama. Okay, so kita assume both are positive. Okay, so this one kita panggil sebagai forward motoring. Okay. Ah, satu. Forward motoring. Dia macam you bawa kereta lah. You bawa kereta, you jalan ke depan. Pada masa yang sama, you tekan minyak lagi. Okay. So, you jalan ke depan dan dalam keadaan motoring. Forward motoring. Okay. Itu kuadran pertama. Kuadran yang kedua adalah bila masa you punya uh, speed adalah ke depan. Masih lagi ke depan. Tapi, torque Maknanya ia eh, adalah ke belakang. You bagi dari kilas ke belakang. Maksudnya you tekan brake. Okay. So you sekarang you jalan ke depan. Tapi you tekan brake. So this is quadrant number no. 2. Dan nama tu kita panggil sebagai forward braking. You jalan ke depan tapi you tekan brake. Forward braking. Okay. Itu adalah quadrant kedua. Manakala quadrant yang ketiga. For yang ketiga, as you can see, um, dia punya speed, rotation, arah terbalik. Okay, berlawanan arah. So, sekarang ni maksudnya you are reversing. Okay, reverse. Dan you tekan minyak untuk dia lebih laju reverse. Okay, so this one is reverse motoring. Dan yang keempat adalah you tengah reverse tapi you tekan brake ke depan. Okay. So, this is reverse braking. So, amat mudah untuk saya rasa untuk ingat lah. So, kita ada empat quadrant. Forward motoring, forward braking, reverse motoring dan juga reverse braking. Okay. So, uh, so, this is a DC uh, semua apply untuk DC dan juga AC lah. Okay. Semua apply. So, untuk DC motor, Contohnya DC motor. So, kita tahu bahawa voltage is proportional with the speed. So kalau speed you positive, so you punya voltage pun positif. So voltage positif, current pun positif eh. So maknanya you punya power output of the motor is actually positive. VI eh? uh, Power motor lah, power of the motor. So positive meaning that you punya motor is consuming okay? consuming the power from the source. Okay. okay. Kemudian yang ini V positif. Okay. Current negatif. Okay. Tak negatif. So you punya power motor is actually negative. Negatif maksudnya apa? Kalau power negatif, maksudnya... Deliver. Okey. Ataupun... Generate. Cuma ni dia generate. Generate. You punya motor... Operate sebagai... Generator. Okey. So, eh, saya perlu pun nak cakap sebenarnya... DC motor boleh sometimes tu yang kadang-kadang kita tak panggil dia motor kan kita panggil dia machine DC machine AC machine because the same the same uh, the same orang kata apa equipment ataupun the same uh, system tu motor mo machine tu sendiri boleh jadi motor boleh jadi generator bergantung kepada arah arus kalau arah arus masuk so dia jadi motor bila arah arus keluar daripada machine dia jadi generator. Okay so forward braking ataupun so dia jayakan jadi um generate. Sometimes forward braking ni juga forward braking ni juga uh, dikenali sebagai regenerative braking eh. Ah, ha. B R A K I N G bukan B R E A K eh. Uh, itu patah Ini braking You brake So regenerative braking So Kalau family yang ada kereta hybrid Okay Kereta hybrid So Semasa you tekan minyak tu Ya yeah, forward motoring Masa you tekan brake Kalau siapa-siapa yang pernah bawa uh, Hybrid Kereta elektrik Kereta hybrid ni Bila you tekan brake You akan nampak You punya dekat meter tu Dia macam kata apa The current uh, Macam dia dia apa? Uh, dia generate, dia punya motor tu dah jadi generator. Dia generate sub, dia generate dia generate some current into the battery. Ah uh, tu kadang kadang kita panggil regenerative braking. Okay. Kemudian Quadrant yang ketiga so reverse motoring. So this one uh, negative lah sebab V negative current pun negative you jalan reverse motoring eh so maknanya dia pun sama is actually consuming manakala yang ini reverse tapi braking so you punya uh, v negatif tapi current is positive so dia punya power motor is actually oh sorry this one positive and this one negative so this one is actually generating Okay. Okay. This is the four quadrant. Benda ni you kena ingat. Kalau you tak ingat, memang you tak boleh nak uh, buat analisis ataupun calculation uh, for the DC motor drive. Okay. Ada apa-apa pertanyaan? Okay. Dah 11.43 dah. Okay. Okay. So, uh, okay. Ini amat penting. Yang paling last sekali ni. Yang nombor dua dan nombor tiga. Most rotating electrical machine can operate dalam keempat-empat kuadran. Tak ada masalah. Okay, motor, uh, DC motor, DC motor, motor ni, mesin ni, can operate at this four quadrant. Tak ada masalah. Cuma masalahnya adalah yang point yang ketiga ni. Not all converters can operate. Ah, uh, itu limitation dia. Okay. Bukan semua power electronic converter contohnya rectifier boleh buat operasi dalam empat-empat keadaan. Sebab dalam empat-empat keadaan as you can see, you kena fulfill. Maknanya dia boleh capable tak? Dia voltage output positif, current positif. Okay. Contohnya quadrant yang kedua ni. Boleh tak that converter hasilkan negative voltage, current positif. Okay. boleh tak converter tu operate uh, menghasilkan uh, V negatif? current positif. Okay. Ha, ini semua nanti benda ni kita akan lihat nanti dalam uh, bila masuk kepada rectifier circuit yang uh, rectifier circuit application kepada VVDC motor. So uh, itulah dia kata not all computers can operate in all quadrants eh. Itu bergantung kepada circuit sebut sama ada dia boleh fulfill tak this requirement. Okay. So kat sini bagi tahulah power supply eh. Okay. So ni boleh abaikan. Takut you confuse kat sini. Okay. Tapi kalau you nak pakai juga. You buat macam ni lah. V positif. Current positif. Eh tak boleh ni. Ni jangan pakai eh. jadi confuse pula. So V positif, I positif dia, dia sebenarnya dia absorb. B bila V positif B negatif, V positif current negatif so sepatutnya current dia negatif dia keluar eh. so dia jadi generator so you boleh abaikan yang ni Takut dia confuse Okay. So inilah saya beritahu tadi power converter yang kita pakai ni. So sebenarnya dalam power converter ni ada banyak-banyak power converter. Okay. Banyak sangat sebenarnya. Tapi yang kita akan kaji ni adalah rectifier. Dan nanti next nanti kita akan tengok DC-DC converter. Okay, tapi kita nak tengok rectifier dah dahulu. Okay. So yang ni saya rasa saya boleh skip kot. Okay, ni kalau you tak faham lagi apa itu forward braking, forward running okay, dan sebagainya. So ni dia boleh ni lah. Okay. So maknanya positive top, positive speed, forward running lah, forward motoring. Kemudian you Speed positif. Tapi you bagi brake. So, maknanya as you can see dia speed is low. So, dalam case ni still forward braking. Tapi bila you bagi still bagi brake lagi. Then you dah actually reverse. So, this one dia jadi reverse uh, motoring. Okay. Sorry. Reverse. Mana ni cakap ni. Uh, reverse lah. Okay. Okay. So... Oh dalam di dalam kita punya kilang ataupun industri kita memang motors ni ataupun mesin ada dua jenis lah yang kita pakai iaitu DC motor dan juga AC motor. So electrical drive kita akan lihat dua lah kita ada DC drive dan juga AC drive. DC drive kita menggunakan DC motor manakala AC drive kita menggunakan AC motor. So dalam DC motor, DC drive dengan AC drive, so actually sebenarnya DC motor paling senang sekali nak nak control eh, paling senang. Sebab as you can see tadi nak nak control speed, you adjust voltage, nak control current, you adjust, nak control torque, you adjust the current. Berbanding dengan AC motor, AC motor memang susah nak control. Okay, nak control speed dia tu, you kena control frekuensi. Okay, pada masa tu, tak ada powertronic, kita tak tahu macam mana nak, you nak suruh TNB senantiasa tukas you punya frekuensi. TNB 50 Hz, tapi you punya speed, contohnya you nak adjust you punya speed, you nak jadi 200 Hz. Susahlah, memang TNB tak akan kasih lah. So, masa tu tak ada power, tak ada, tak ada powertronic yang, power circuit yang boleh convert frekuensi daripada 50 kepada 200 Hz. Tapi, by using inverter nanti, kita akan lihat macam mana inverter boleh adjust the frequency of 50 Hz kepada uh, 200 Hz. Okay, so that's why lah dalam uh, DC motor dia paling paling simple ini kelebihan dia very simple very easy tapi keburukan dia of the DC motor adalah uh, dari segi motor itu sendirilah maintenance eh dia sebab you kena selalu tukar dia punya carbon kan okey carbon tu carbon brush tu sebab dia sentiasa haus sebab dia sentiasa ber bersentuhan dengan uh, benda yang berpusing tu so dia akan sedar haus okey tu kena you kena selalu tukar and then dia memang very heavy dan juga expensive okey ah itu keburukan dia yang tadi AC drive keburukan dia adalah is very hard to control difficult to control okey tapi advantage dia adalah AC motor dari segi motor itu sendiri lebih mudah lebih less maintenance, lebih ringan dan lebih murah. Okey, berbanding dengan DC motor. So ada pro and cons. Okey, so kita akan nanti kita akan lihat bahawa sebenarnya Okey, sekejap eh. Okey, um, so kalau kita lihat gambar rajah ni graf ni, kita akan perhatikan uh, pada tahun 1990an. So sebenarnya sebelum ni memang DC motor lah uh, uh, paling popular dalam industri DC motor. Tapi um, disebabkan oleh power electronics, so kita dapati um, the popularity of the DC motor semakin lama semakin kurang lah. Okey, so sekarang tahun 2005. 80% all the industry menggunakan pakai AC motor. So saya rasa dalam tahun 2020 ni saya rasa dah 100%. Okay, 100% semuanya AC motor. Okay. Saya nak tanya you all lah. Atau, uh, pernah dengar tak brushless DC motor? Ataupun BL DC. So, okay. Pernah dengar? Brushless DC motor. Dia dalam kategori apa? AC ke DC motor? Muaz kata AC. Yang lain? AC. Itu saya pernah cakap benda ni. Oh, AC, DC pula. Tak tahulah dalam kelas ni saya pernah cakap ke tak. KAC. Okay, Okey lah. Maknanya bagus lah. Semua orang tahu. Brushless DC motor ni sebenarnya adalah AC motor. Okey. Uh, so sebenarnya. Uh, sebenarnya brushless DC motor ni. Dah paling, dah paling popular lah sekarang ni. Berbanding dengan AC motor. AC motor ni yang kita kenali ni. Banyak induction lah. Induction motor. Okey. Uh, dia berlainan dengan BLDC so dari segi structure pun lain BLDC ni lebih compact lebih efficient dan lebih ring, uh, lebih ringan berbanding dengan induction motor so kalau you skuter elektrik eh basikal elektrik a uh, di mana you punya motor tu berada dalam tayar uh, motor tu sebenarnya semua adalah BLDC okey drone punya apa drone eh uh, drone yang quadcopter tu pun is actually motor pun adalah BLDC motor Perhaps you punya kipas kipas CPU pun sebenarnya BLDC motor. Okay. Uh, you punya aircon pun sekarang kadang-kadang jadi confused kan. Dia aircon, saya tak tahu lah brand apa. Hitachi ke apa. Dia tu situ DC inverter. So kadang-kadang DC inverter. Kita tahu kalau siapa yang tahu inverter tu, dia inverter tu dia keluarkan AC tapi kenapa pakai DC motor pula kan. So dia sebenarnya yang motor yang dia pakai tu adalah Nama dia BLDC tapi sebenarnya dia adalah AC Motors. Okay, AC Motor. So memang compact lah. So kita punya kereta hybrid pun, okay, Honda, Honda Insight dan sebagainya tu kebanyakan semua berakar brushless DC Motor. So AC Motor lah. So dia sebenarnya adalah AC Motor. Okay, so saya rasa dekat situ saja. Oh baru introduction. <laughs> Belum masuk lagi dia punya uh, prinsipal. Yang ni benda ni uh, saya akan uh, akan sambung pada minggu hadapan. Okey. Okey, itu saja untuk kelas untuk hari ini. Okey, so assalamualaikum. Waalaikumsalam.